Hey James, kau main sini. Bro! Awe you ke anak you ah? Apa bro? Kau ingat aku ni abang kau ke? Review motor aku pendek. Nak review memang boleh. Tapi jangan panggil saya pendek boleh ah? Ada Awe. Dah pendek tak mengaku pula. Woi, diam ah! Comellah kawan awak. Terima kasih. Motor yang wajib ada dalam koleksi setiap peminat skuter. Jet ski darat yang hangat di pasaran ASEAN yang setakat ini masih belum dapat ditandingi. Yamaha MVX GB guys. Abang, ini macam bukan enjin MVX lah. Orang lemah aja pakai enjin ori, James. Saya pakai enjin R6. Bang, saya suka. Sesi skuter, enjin super baik. Boleh beh? Dalam dunia ni tak ada benda yang mustahil, James. Nak dengan tanah aja. So guys, dengan enjin 599cc, inline 4 double wheel cam, pakai carburetor, radiator bapak besar, ada clutch, handmatic 6 speed transmisi, air filter box custom, tangki minyak ori lagi, dengan 120 horsepower dan 68 Nm torque. Top speed dia 28++. Sikit lagi besok masuk surat khabar. Seorang pakcik Baba Melaka didapati tersedia di atas padang pada jam 12 malam. Coy, apa je cakap ni, James? Relax lah. Bergurau je. So guys, benda yang luar biasa dekat motor ini, fork, double disc depan, sport rim 17 inci depan, belakang, semua R1 papan punya. Handle X-Max, full digital meter, dash cam. Lagi cerah daripada masa depan kau, James. Oi, pakcik. Kalau saya tak ada suruh awak bercakap, tolong awak diam. Brembo RCS 19 depan, first throttle domino, 4-port tongkang weapon belakang dengan switch yang tak fungsi langsung, wingless sebelah ada, sebelah hilang dari pandangan, tarik jok sebelah kanan, horn. Tak tahu nak ngorak janda mana. Hey James, seat kali ni aku special custom make untuk awak. Oh, bestnya. Kenapa Sebab kau pendek. Macam mana itu, Y1000. Sikit lagi nak jatuh. So guys, the one and only NV600X. Motor ini full repaint airbrush, bertemakan JDT Hafiz Syahrir 55, ampuh CNC, suspension, exhaust bracket, side stand, rantai, semua tongkang weapon punya. Selepas upgrade exhaust full system custom 4-1 HPSP. Inilah bunyi dia. Macam James, bereskan seat saya. Tak selesa. I tak suka